Yes. Você põe uma endgame pro Ciro. Literally. Oh, dia boleh bercakap ke air? Ya, robot. Ya. Robot kat tepi dia cakap. Makin lagi dia tadi interaction langsung. Kau boleh miau. Drone tu yang tukang kau. Cuba miau sekejap. Okay. Kau ada kucing ke nak tengok ni? Tak boleh nak buat. Kalau anjing dia tolak tinggi. Kita ada tengok orang. Dia jauh juga. Separuh kot ni. Sebab tengok kat YouTube 4 jam dia finish. Oh, aku baru 2 jam. Oyen versus Kutu Babi. Oh, kita pun bisa. Kita kata balik lah ni. All the way back. Bawa agak tu. Dia pergi ni. Tak boleh naik. Eh, benda sini. Kutu-kutu. Oh. Oh, kita tak kena dengan kutu. Tapi ni kutu besar. Dia main kutu eh. Kaya-kaya. Kaya. Macam mana ni? Macam mana ni? Oh, oh, dia bukan third person view eh. Kita pusing mana? Tak, tadi bila kita patah balik dia tak pusing ke sana. Oh, oh di situasi ni agak. Kau main pakai keyboard eh? Tak cukup. Kau kena lompat tengah tu dulu ke? Apa-apa-apa-apa. Wih, ada orang jalan. Ha ha ha, mampus kan bodoh. Wuih. 8 nyawa lagi. Actually 7. Hah? Dia dah jatuh sekali ni. Dia 7. Orang injit pula. Sebab mula-mula dia jatuh seorang. Dia ada geng, 4 ekor. Dia semua jatuh. Bapak lah, dia siap ada injit lagi sial. Macam nak heal? Dia auto. Oh, dia tengah jilat ke? Haa. Okay, kena pergi vet ke apa. Kami nyawa kau, dia, nyawa dia memang nyawa dia ada 9 lah. Tak. Dia orang tak buat game tu. Game ni memang just untuk story je. Untuk game santai. Kau ada nyawa ke tak ada nyawa eh? Tak ada. So, kalau kau kena gigit dengan kutu babi buat banyak apa jadi? Dia jadi skrin merah tapi mati tak pernah lagi lah. Aku just smash bulat banyak-banyak. Dia macam ni lah tu. Macam cyberpunk lah. Mati tu loot kat last checkpoint. Aku tak main dia cyberpunk. Game apa lagi yang macam tu? Mana aku nak pergi? Oh, day, apa nama dia? Day, daylight, daylight. Death by daylight? Haa, death by daylight. Eh, death by daylight. Itu ni, 1v4 kan? Death by daylight. Haa, ni. Ya, kita dying light. Dying light. Death by daylight. Oh, ada inlet. Macam ada inlet. Ya, apa ni? Lah, tidur. Gameplay.
It's a feature. Masa tidur dia zoom out. Lepas tu kau kena tunggu 2 jam lah. Tak, boleh boleh tekan je nak. Sama agak macam minum air. Boleh bagi dia minum, minum, minum. Buat mancing. Eh, macam nak buat estetik lah. Lo-fi, lo-fi. Lo-fi mana perempuan yang macam buku? Hari tu dia stop sekejap kan? Ya, yeah. Copyright tu kan? Mahal lah. Malaysia lah tu copyright. Siapa? Salah saya orang Malaysia. Tak kecil. Tak tahu dia kena copyright dengan Janani. Macam lagu apa pun tu katal. Lagu nakal. Tak ada kena-kena langsung. Nampak sangat aku tak tahu lagu dia. Oh, tu lampu dia. Drone. Haa, ni puzzle lah ni. Ada plak-plak. Haa, main puzzle. Dia cari plak. Okay, sekarang game dia just duduk tidur dalam rumah. Lepas tu kacau-kacau cari tikus apa. Oh, game simulator ke tu? Haa. Apa jauh pula ni? Kena follow tu kan, wire tadi. Dia boleh sejauh itu. Wire tu macam tempat dia nak function. Sekejap, boleh kot. Okay, kau nak hit. Dah. Dia nak keluar daripada wall ni. Siang. Switching the embodiment of my team. Macam kucing betul tu. Betul Zel. Susah betul nak animate game ni. Kau bayangkan okay, banyak je tu. Quadruped movements. Dia siap ada different. Dia lu dia ada siap apa? Pergi kat meja duduk tu. Kalau ada ada macam coffee mug apa kan. Kau ada interaction tertolak. Aku rasa animator diorang ni mesti minat je babi dengan kucing. Mesti ada kucing ada reference tu. Mana tempat cakar tak ada. Dia kata belakang ni riak dengan lampu. Tapi tak ada apa pun. Itulah kutu babi ni. Dia orang tengah cari cara nak defeat dia. Dia panggil apa? Zerg. Oh, so basically game ni kucing lawan kutu babi lah. Haa, ni pula. Dia kena elakkan katastrofi lah. Tapi tu kata-kata dia je lah. Kata-kata dia lain. Dia kata mu? Lampi. Tapi tak boleh. Kami ni quite jauh kan. Oh, hidup lagi dok. Oh, this guy. Oh, dia datang dekat-dekat. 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 Wayar tak payah macam tu Zen. Macam dog dekat dalam tu ke? Apa? Dalam Back to the Future ni dog. Memang apa? Memang dia orang buat tu jadi macam easter egg. Dia tak ada orang ke dalam game ni? Tak ada, so far. Tak ada? Robot ni? Tak tahu orang ada lagi tak. So far robot je. Mana pula? Haa, ah, dia cepat cakap. Gameplay. Oh, quality content. Oh, there's it, there's it. Doktor tu tengok. Apa ni? Oh,
nak bawa weapon eh. Reflux. Boleh explode. Giga 1.2 gig. Gila. Gigawatt. Ah, kena cari fuse. Apa yang saja fuse? 1 pun tak jumpa lagi. Tak sini ada radio. Oh, tekan lah. Pandai gila kucing ni. Oh, on off je. Dia komen paling high eh. Kualiti dia. Tapi aku tengok YouTube dia cerah lagi dia. Brightness dia ke apa. Dia tak ada ultra, dia high je. Oh, dia tak ada ultra eh. Dia sebab GPU tak support. Aku, sekejap eh. Dia macam ni je. Hi. Oh, tak ada. Happy birthday, Mabik. What? Eh? Ya, tak. Story. Nak tengok. Tak ada apa ke? Knock off everything. Fuse aku simpan dekat dalam pun. Dia macam backpack game lah. Dia digitize. Drone tu dia cakap dia, apa-apa yang kau pick up nanti dia digitize. Cara dia nak gebang. Macam ni. Lepas tu pilih. Lali. Yo, kalau purple. Habis kan? Pasal lupa. Macam mana nak tembak? Habis tu aku jadi bait. Oh, macam tu ke? Oh. Wait. Oh, mati. Tak boleh keras ni. Oh, mak kau. Makan kau kutu babi. Dia macam ada charge ni belah kiri tu. Bukan eh. Ni ada meter kan? Macam ada bar kan? Oh, limit kot, maybe. Oh, dia ada cooldown lah. Babi robot apa sel ada nak? Tu
itulah pasal. Macam mana dia orang nak produce? Ya, yeah, geng, yang tu hati dulu. Alright. Alright. Django. Yeah. The end of the beginning of the end tak update eh, 2 minggu. Aku tak baca lama tu. Aku sengaja biar dengan dia. Why? Aku nak biar dia ni. Aku tak leader aku kebins tu. Incarnation also selesai daripada God dia baru. Ah, aku baca. Yes, I will bleed soon. Malam lagi je esok. Thank you.
Tak bagi. Sekejap apa? Oh, aku macam dah bila dah block spesifik macam you ke apa, aku just copy tak depan ni. Oh, so jadilah. Tak ada, tak nampak ni kan? Okay kan? Aku try dulu. Dia macam kena tambah lagi lah, dia nampak floating sikit. So hard. Ha? Huh? Oh. I also man, this is my first time trying to animate singing. Tengok sini je. Aku tak tengok ni. Ni semua dah pelik gila. Suara kau kecil gila. Kau repair kereta? Oh apa? Oh shit, kau play mana? Ya aku, oh ok. Dan oh kereta tak dapat lagi.
this one. It's good, man. Oh, thank you. Oh my god. What was that?
Alah, lidah dia tak ada controller. Jeez. The hell is this? Madness.
Thank you.
Stylo. Use the digging. Parah tu. Dia dah ada mawai.
Jango. Ya. Kau tidur lambat ya? Ha? Kau tidur lambat ke? Ya, a bit tengah mood pula nak ini. Sama. Tiba-tiba dapat pula diri ni. Come here, yeah.
Thank you.
Thank you.
No. 宮城の。